Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera pada semua pelajar-pelajar yang cikgu kasih sekalian. Ok hari ini hari Rabu 7 7 2021 cikgu akan sambung lagi kita punya kelas kita masih lagi dalam tajuk termokimia dan hari ini cikgu akan masuk kepada subtopik topik baru iaitu 3.2. Ya yeah, sorry. 3.2 berkaitan dengan haba tindak balas. Okey, before this, you dah pun cikgu dah terangkan tentang uh, uh, tentang apa ya cikgu terangkan tentang termokimia lah. Ya, apakah yang dimaksudkan dengan termokimia, ya, tindak balas exo, endotermik dan kemudian kita juga belajar bagaimana kita nak melukis gambar raja aras tenaga. Okey hari ini cikgu akan masuk kepada haba tindak balas ya. Haba tindak balas kita nak tahu tu pula berapa jenis haba tindak balas ni. Haba tindak balas ni dia bergantung kepada jenis tindak balas itu ya. Okey jenis tindak balas kimia jenis haba tindak balas dia ada empat jenis ya. Ada empat jenis. Okey, yang pertama adalah uh, haba ataupun tindak balas Pemen Ini dia ni. Tindak balas pemendakan. Ya. Okey, atau kita panggil sebagai haba pemendakan lah. Okey, yang kedua adalah haba penyesaran. Ya. Yang ketiga adalah haba penutralan dan yang terakhir adalah haba pembakaran. Okey. So ini adalah subtopik yang awak akan belajar sepanjang uh, proses kita belajar berkaitan dengan termokimia. Ada empat jenis ni yang akan awak belajarlah. Okey. So hari ini tumpuan kita adalah kepada tindak balas yang pertama iaitu haba pemen pemendakan. Okey, apa pemendakan. Tetapi sebelum tu, cikgu nak sentuh dulu berkaitan dengan langkah-langkah bagaimana ya. Langkah langkah bagaimana nak menyelesaikan masalah perhitungan haba tindak balas. Okey, most ataupun hampir keseluruhan topik ini dia banyak pengiraan lah. Ya, kita nak mengira berapa jumlah ataupun delta H kita. Delta H kita kita dah tahu semalam iaitu kita punya haba tindak balas kan. Perubahan. Perubahan haba tindak balas kita. Dia punya rumus adalah Q equals to N. Okay, Q di sini adalah haba yang dibebaskan ataupun dia tak bukan haba yang dibebaskan kuantiti haba eh. Q di sini dia lebih kepada kuantiti haba sama ada haba itu dibebaskan ataupun haba itu diserap N pula N kita pula adalah kita punya bilangan mol okay, bilangan mol ni bergantung kepada uh, tindak balas itu ya, tindak balas itu. Kalau tindak balas itu dia bagi dalam uh, larutan, kita kena guna MV per seribu lah. Kalau tindak balas tu dia bagi dalam bentuk uh, uh jisim, kita kena gunalah GSM bahagi JMR. So, itu bergantung kepada jenis tindak balas itu. Okay. So, Q di sini pula, bagaimana nak mencari uh, mencari kita punya kuantiti uh, haba kita. Q di sini equals to MC theta. Cikgu rasa awak agak familiar dengan uh, Q sama dengan MC theta ni dalam fizik pun ada sebenarnya ya. Cuma cikgu nak jelaskan di sini M kita di sini ya. M kita di dalam soalan dia akan bagi awak dalam bentuk larutan ya. Dalam bentuk larutan dah, dah tentulah dalam bentuk larutan awak akan dapat sentimeter padu. Okey, tapi kita tak guna M di sini dalam sentimeter padu. M adalah mass, mass dalam bentuk gram ataupun dalam gram ya. Mass mesti dalam gram. So uh, Apa yang awak kena buat Tak payah buat apa CM padu tu Kalau dia bagi 100 cm padu Terus tukar kepada 100 gram So tak payah nak pening-pening kat situ Memang dia ada dia, ada dia punya uh, uh, Cara pengiraan lah Tapi kita just terus tukar saja Tak payah nak pening-pening ya. Kalau dia ada dua larutan 100 dengan 100 100 cm padu 100 cm padu So awak tambah dua-dua dapat 200 gram. Eh, 200 cm padu tukar kepada 200 gram. Okey, untuk M, ya, M bagi setiap tindak balas itu ataupun uh, kita punya mass ya, eh, jisim kita bagi setiap tindak balas itu berbeza ya. Eh. Bagi haba pemendakan haba pemendakan ya, kita menggunakan dua larutan. Apa pemendakan ni adalah proses penguraian ganda dua. Nanti kita pergilah. Ya. Kita menggunakan dua larutan. Eh. Ya. Larutan A dan larutan B. So bagaimana kita nak mendapat M, kita just campur saja larutan itu ataupun uh, volume itulah. Uh, cikgu akan tulis V1 tambah dengan V2. So awak dapatlah kita punya M. Okay. Kalau untuk haba penyesaran, Haba penyesaran adalah proses di mana satu mol aa, logam disesarkan daripada larutan garamnya oleh logam yang lebih elektropositif. Okey. So haba penyesaran pula ialah dia hanya ada satu larutan sahaja. Aa, satu lagi adalah dalam bentuk pepejal. Kita tambah pepejal. So larutan kita tu ataupun mes mass kita kita ambil daripada larutan satu sajalah V1. Okey. So itu tak susah ada larutan tu dia akan jadi V lah okay, kemudian untuk uh, haba penutralan uh, haba penutralan pun senang juga sebab dia hanya melibatkan asid tambah base eh, asid tambah alkali so kalau asid tambah alkali dua-dua adalah larutan so V1 tambah dengan V2 so asid larutan asid tambah larutan alkali awak akan dapatlah dia punya uh, dia punya mass dia ataupun dia punya Uh, larutan dia berapa cm padu. Okey, kemudian yang keempat yang terakhir adalah haba pembakaran. Okey, kalau haba pembakaran di berbeza sikit nanti kita akan terang lagi cuma V dia datang daripada air yang dipanaskan. Ya, ataupun volume air kita. Ya, so volume air contoh kalau volume air yang dipanaskan itu 100 cm padu ataupun 200 cm padu. Jadi kita punya m adalah uh, adalah uh, 200 gram Senang V ini adalah isi padu haba pembakaran untuk M adalah isi padu air kita ya. Eh. Alright. Okey, so itu untuk cara pengiraan. Okey, don't worry, kita akan cikgu akan tunjuk awak contoh bagaimana untuk kita mengira berdasarkan kepada uh, contoh yang akan cikgu bagi nantilah. Alright, so hari ini kita teruskan masuk barulah kita masuk kepada haba pembakaran. Eh, haba pembakaran pula. Haba penutralan. Ya, haba penutralan. Haba penutralan. Apa cikgu ni pening kepala pula eh? Bukan haba penutralan. Haba pemendakan. Allah Allah. Dah terkeluar balik dah. Haba pemendakan. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan haba pemendakan? Ya, haba pemendakan kita biasa mulakan ayat kita ialah haba pemendakan ialah haba yang dibebaskan ataupun haba yang diserap. Ya. Untuk pemendakan dia boleh jadi dua, dia boleh jadi exotermik, dia boleh jadi endotermik. Jadi cikgu tak rasa tak sesuai untuk kita gunakan ayat haba dibebaskan ataupun haba diserap. Sebabnya kita takut proses kita itu adalah proses uh, exotermik, atau awak buat haba yang diserap. Salahlah, ataupun proses itu adalah proses endotermik, awak buat haba yang dibebaskan. So cikgu rasa ayat itu tidak sesuai. Jadi kita gunakan ya. Untuk haba pemendakan, kita gunakan kuantiti haba. Kuantiti haba. Ataupun boleh juga kita tukar kepada perubahan haba. Okay. Ha, so, kita sambung ayat kita. Contoh, ya. Haba pemendakan ialah kuantiti haba yang diperlukan. Ya kuantiti haba yang diperlukan apabila 1 mol mendakan terbentuk daripada ion-ionnya dalam larutan aqueous okey atau awak boleh buat ya kuantiti haba yang diperlukan apabila 1 mol mendakan terbentuk daripada larutan larutan garamnya pun boleh juga eh ha maksudnya yang, uh, terbentuk daripada yang ni kita bracket larutan garam larutan larutan garamnya okey sebab haba pemendakan ialah kalau kita dah belajar garam kan kita tahu ianya adalah proses penguraian ganda dua di mana proses kita nak menghasilkan garam tak larut ya penguraian ganda dua so kita ada dua larutan garam yang mempunyai ion bagi garam tak larut satu and, that, uh, and ion garam tak larut dan satu lagi larutan mengandungi cat ion garam tak larut so kita akan dapatlah kita punya haba kita akan dapatlah kita punya garam tak larut kita di situ Okay, so kalau nak ubah ayat kita, perubahan haba yang diperlukan. Apabila satu mol mendakan terbentuk daripada ion-ionnya dalam larutan aqueous. Okay, ha, so itu adalah definasi dia. Okay, contoh. ya, Kalau awak nak buat, kita ambil satu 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 apa garam tak larut contoh eh, kita ambil satu garam tak larut garam tak larut uh, yang biasa apa dia eh, yang biasa kita guna argentum chloride contoh eh. so, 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 so sorry eh, kita ambil ke okay, argentum chloride okey sebenarnya kalau awak nak tulis dia punya persamaan senang je awak tak payah argentum chloride adalah Uh, garam tak larut. Okey, so dia akan menghasilkan mendakan lah. Awak hanya perlu buat contoh argentum nitrat kan, tambah dengan klorida kita, kita ambil natrium klorida. So, kita dapat argentum klorida tambah dengan natrium nitrat. Okey. And then awak pun dapatlah dia bagilah awak punya delta H contoh delta H kita negatif uh, negatif 50 kilojoule mol negatif 1. Okey, so ini ada tindak balas eksotermik contoh. Okey. Tapi sebenarnya awak boleh juga terus buat yang ringkas sahaja ya di mana awak tak payah tulis argentum nitrat ke natrium klorida ke tak payah awak just tulis apa yang awak nak awak punya awak hasilkan argentum klorida so awak hanya perlu tulis ion dia sahaja iaitu ion argentum tambah dengan ion klorida So ini pun dah memadai untuk menunjukkan tindak balas bagi haba pemendakan. Tak perlu awak nak buat semua ion-ion dia. Okey, yang penting kita tahulah ion ion argentum ni adalah daripada larutan ion argentum sama ada argentum nitrat ataupun argentum argentum satu lagi sulfat larut ke? Rasa tak larut juga argentum sulfat pun. Ah uh, kemudian natrium klorida uh, ataupun larutan yang mengandungi ion klorida. Okey. So, itu yang pertama kita buat dia punya uh, dia punya apa kita kata uh, persamaan kimia dia dulu eh. Okey, kemudian kita dah tahu dia punya delta H dah diberi. Contoh ya, eh, delta H dah diberi. Okey, contoh soalan katakan ya, diberi soalan ya. Contoh soalan. Contoh soalan diberi pada kita adalah 100 cm padu larutan. Larutan apa tadi? Argentum nitrat 1.0 mol BM negatif 3 dicampur. Kan dengan 100 cm padu larutan apa, natrium klorida, sama juga 1.0 mol di M, negatif 3, ok suhu campuran aduh, cikgu lupa lah yang di atas tadi ok, kita balik sekejap atas, cikgu tak habis terang lagi sebenarnya eh. M, C sorry ya, C di sini nilai dia adalah tetap tak berubah iaitu 4.2 ya eh? 4.2 dia punya unit dia joule 4.2 joule gram negatif 1 darjah celsius negatif 1 ok delta pula eh tita sorry tita di sini membawa maksud perubahan suhu ya yeah. tita adalah perubahan susu, suhu di mana suhu tertinggi tolak suhu suhu terendah lah. Maksudnya suhu yang tertinggi awak tolak suhu yang rendah. Okay, so awak dapatlah tita di situ. Okay, cuba lupa nak terang tadi. Okay, suhu campuran tindak balas oroh oh tertukar pula meningkat daripada Uh, 27 darjah Celsius kepada uh, 32 darjah Celsius. Katakan begitulah. Okey. Kemudian hitung dia nak hitung haba pemendakan. Okey, sekarang ni cikgu uh, Cikgu padam yang ni Maksudnya kita anggap kita tak tahu kita punya Delta H kita tak diberilah okay. Hitung haba pemendakan uh, Bagi Apa kita punya hasil kita Bagi Argentum Chlorida kita okay. So muatan haba tentu dah kita dah tahu 4.2 So first kali nak buat apa kita nak tahu apa? Delta H. Ini asal kita kena tulis ni. Delta H sama dengan Q per N. Okey, so kita nak kira yang mana dulu? Kita kira. Mana-mana pun boleh. Awak nak kira Q boleh, nak kira N pun boleh. Okey. So kita kira dulu Q dulu. Q sama dengan MC theta. Okey, kita punya Q kita. Kita punya M kita adalah larutan A tambah larutan B dari VA tambah VB atau V1 tambah V2. Okey, so kita ada berapa? 100 cm padu larutan A iaitu agen nitrat dan juga 100 cm padu larutan B. Okey, so kita punya ni adalah cikgu cakap apa tadi? Terus tukar kan? 100 tambah dengan 100. Ha, dan dia punya unit dia adalah dalam gram lah. Okey. Tam, kali dengan C kita Iaitu 4.2 Joule gram negatif 1 uh, darjah Celsius negatif 1. Ada pelajaran cikgu? Kena tunjuk ke unit tak payah. Unit tak payah tunjuk. Ni cikgu nak tunjuk. Nak fahamkan awak kenapa last kali dia punya unit dia jadi Joule. Okay. Ha. Kali dengan tita kita. Tita kita suhu tertinggi tolak suhu yang rendah. Okay. So 32 suhu tertinggi tolak dengan 27. 32 tolak 27 darjah Celsius kan so dapatlah di situ aa, jawapan dia nanti kan okey dah dapat semua barulah kita tengok kenapa unit dia kalau untuk Q unit dia adalah joule okey so apa yang kita buat adalah awak nampak di sini ada gram ya gram ni dengan gram negatif 1 kita boleh potong kemudian kita ada darjah Celsius di sini dengan darjah Celsius negatif 1 pun kita boleh potong Okay. So, sebab itulah unit yang tinggal nanti dia jadi joule. Alright. So, kita pun buatlah pengiraan macam biasa. Ya. Pengiraan 100 tambah 100, 200. Kali dengan 4.2 Kali dengan 5 Ok so cikgu buat pengiraan 200 kali 4.2 Kali dengan 5 So awak dapat 4200 Joule kita punya Q kita Ok itu adalah Q Q kita haba yang dibebaskan sebanyak 4200 joule. Okey, kemudian kita punya delta H kita perubahan haba kita di sini adalah uh, sorry, kita tak boleh kira perubahan haba lagi. Kemadam. Okey, sekarang kita kira dulu kita punya N dulu ya, kira N kita. N kita nak kira macam mana? N adalah kita punya uh, bilangan mol. Bilangan mol di sini, maklumat yang diberi adalah dalam bentuk. Kita ambil warna lain. Okey. Dia bagi 1.0 mol di M-3. Okey. So, dia bagi kita kepekatan dan juga dia bagi kita isi padu. So, boleh kira tak? Boleh kira lah. Ini pun sama. 100 dengan 1.0. Okay, so kita kena kira dua-dua bilangan mol tu. Kalau dua-duanya sama, tak ada masalah lah. Kalau berbeza, kita ambil. Kalau bilangan mol berbeza, ya. Bilangan mol berbeza. Ambil yang rendah. Maksudnya, so, kalau bilangan mol kita kira satu tu 0.1 dan satu lagi tu 0.2. So, bila kita nak bahagi nanti, kita bahagikan dengan 0.1. Ya, sebabnya itulah bilangan maksimum yang tindak balas tu boleh capai ya? ha, sebabnya satu tu 1 tu 0.1 so kita hanya boleh capai tindak balas maksimum hanyalah 0.1 mol sahaja ok, so kita pun kira bilangan mol bilangan mol bagi yang pertama kita AgNO3 dengan mol AgNO3 sama dengan okay. Uh, n sama dengan mv per seribu kita tunjukkan jugalah eh. m adalah 100 kali dengan uh, sorry m kita adalah 1.0 eh. m kita punya kepekatan kita 1.0 kali dengan 100 bahagi dengan seribu so awak dapat uh, 100 bahagi dengan seribu so dapat 0.1 mol Okay, and then di sebelah pun kita buat bilangan mol. Satu lagi adalah uh, natrium klorida, Ya, yeah, natrium klorida, Sama juga N equals to MV per seribu. So, awak pun kira sama sebab diberi sama. 1.0 kali 100 bahagi, bahagi dengan 1000 so awak dapat 0.1 mol. Okey dah dapat tu okey dah dapat tu barulah kita masukkan kita punya uh, kita gunakan rumus delta H sama dengan Q per N. Okey, delta H dia punya rumus uh, ataupun dia punya unit cikgu dah beritahu awak dia adalah kilojoule mol negatif satu. Okey, jadi kita punya ini dalam joule ya. Ingat tadi jawapan kita dapat tadi dalam joule. So Q kita awal-awal lepas je kita dapat jawapan Q tu kita terus tukar dia kepada kilojoule. Okay, so kilojoule dia adalah 4.2 kilojoule. Uh, Awak buat, buat macam tu je, senang. Daripada joule terus tukar kilojoule sebab kilojoule nanti unit tu kita nak masukkan ke dalam rumus delta H. Okay, so delta H sama dengan Q equals to N. So Q kita 4.2 bahagi dengan N kita 0.1. So 4.2 bahagi 0.1 awak dapatlah 42 kilojoule mol negatif 1. Okey, dah dapat tu. Ni exo ke endo? Macam mana nak tahu tadi ni? Senang je nak tahu. Kalau suhu campuran kita meningkat, bermaksud dia menjadi semakin panas lah. Ya, suhu meningkat kan? Bila suhu meningkat adalah tindak balas exotermik. Okey, bila tindak balas exotermik, Awak tambahkan dengan sign negatif di depan dia. Okay, so inilah jawapan awak yang akhir. Tindak balas exotermic negatif 42 kJ mol negatif 1. Okay, itu cara awak mengira. Ya? Ha? Mengira haba pemendakan. Sebenarnya haba pengiraan ni semua sama je nanti. Cuma yang berbeza dia bahan dia. Okay? Ha, kalau untuk haba pemendakan, um, dia menggunakan proses penguraian ganda 2 larutan garam larut tambah larutan garam larut dapat garam tak larut. Okey, kita terus pergi kepada contoh yang kedua ya, eh. cikgu nak tunjuk kat awak sikit. Ya. Afiah, ya, cikgu kena juga tunjuk beberapa contoh supaya sebab pengiraan ni tak boleh main-main ya. Okey, ini adalah ada dalam buku teks awak ya. Eh. Sebenarnya Uh, penentuan haba pemendakan melalui aktiviti. Kalau kita buat ni di sekolah sangat sekejap je nak buat benda ni. Tak ada tak ada lama pun. Okey, so uh, kita hanya ada kita buat dua bekas ya. Dua bekas, satu bekas berisi dengan larutan argentum nitrat. Okey. 25 cm padu kalau awak baca eh, dalam buku teks awak ada, tengok dalam buku teks rujuk sambil-sambil. Uh, kemudian sebelah pun sama 25 cm padu larutan natrium klorida. Okay. So, dua-dua ni diletakkan ataupun di, uh, dimasukkan dalam larut dalam cawan polistrin. Kenapa kita gunakan cawan polistrin? Okay. Ini soalan ni selalu ditanya. Kenapa guna cawan polistrin? Kerana mengurangkan ya, eh, mengurangkan kehilangan haba kepersekitaran. Uh, kita tak kita nak elakkan haba tu terbebas sebab nanti kita punya haba bila terbebas kita punya uh, teori haba yang dibebaskan tu kita takkan dapat lah. Uh, kita tak dapat jawapan yang teori tu sebab kita banyak ralat uh, kalau kita gunakan cawan-cawan cawan kaca kan so haba dibebaskan masa kita buat eksperimen tu haba dah dibebaskan so bila kita dapat jawapan tu jawapan tu mungkin uh, kuantiti haba yang dibebaskan tu rendah saja awak nak kenapa tak dapat jawapan sebab semasa awak buat eksperimen tadi haba banyak yang terbebas keluar kan. So kita nak mengurangkan. Kita tak boleh nak nak kata nak mengelak kehilangan haba tak boleh. Tapi kita boleh kurangkan kehilangan haba ke ke persekitaran dengan apa? Dengan menggunakan cawan polistrin ataupun kita tutup dia dengan penutup kan. Masa kita campurkan kedua-dua larutan tu campur cepat-cepat and then kita tutup dia. Then kacau dia dengan a uh, term termometer gitulah supaya kita boleh lihat kenaikan suhu yang berlaku di situ. Okay, so itulah sebab dia ya. Kalau kita nak gunakan cawan polistrin sebab apa? Mengurangkan kehilangan haba. Okay, dan dia kata masukkan tuangkan larutan natrium klorida dengan cepat dan cermat ke dalam cawan polistrin mengandungi larutan agen nitrat. Tutup cawan polistrin dengan penutup dan kacaukan campuran termometer catat suhu tertinggi. Kemudian ulang dengan uh, ni dengan larutan. Okey ni tak ada masalah lah. Okey, first sekali perbincangan dia minta nyatakan jenis tindak balas yang berlaku, jenis tindak balas tindak balas apa? Tindak balas exothermic. sebab dia punya suhu meningkat. Okey, hitungkan haba pemendakan bagi argentum nitrat argentum klorida ya. Eh. So awak pun gunalah rumus yang cikgu dah bagi tadi tu untuk kira bagaimana kita nak dapatkan kita punya delta H. Hitungkan haba pemendakan. Haba pemendakan di sini adalah delta Okay, so cari Q Macam mana nak dapat Q 25M 25 tambah 25 di situ Dapatlah 50 gram Kali dengan 4.2 Darab dengan aa, Berapa situ Kenaikan suhu dia Kenaikan suhu Haa, ini eksperimen ni Haa, ya? jadi kita nak buat eksperimen lah Untuk tahu kenaikan suhu dia berapa Ah, dalam ni tak dapat Dia tak bagilah Eh, sebab ini adalah aktiviti Okey, tulis persamaan. Cikgu berjawab soalan ni je kat sini. Ya. Kita tak boleh kira hitung haba pemendakan tak dapat sebab kita tak ada suhu. Tulis persamaan kimia, temu kimia bagi pemendakan argentum klorida dan magnesium karbonat. Ha, persamaan senang sajalah. Cikgu cakap apa tadi? Kita guna sahaja ion dia. Tak ada susah. Ya. Eh. AgCl, so awak guna Ag plus tambah dengan Cl minus. Okey, dah cukup. Ini sahaja awak perlu guna. Kemudian untuk magnesium karbonat, kita guna KmgCO3 okay, so, Mg2 plus tambah dengan CO3 2 minus Okay, so ini adalah kita punya uh, uh, persamaan termokimia kita lukis gambar raja aras tenaga bagi tindak balas, Okay, macam biasa, lukis gambar raja aras tenaga anak panah ke atas, tenaga cikgu ambil yang argentum atas ni lah. and then, buat anak panah di atas sebab dia exotermik kan, so kita start daripada atas. Kita punya bahan kita iaitu Ag plus tambah Cl minus. Anak panah ke bawah aa, berserta dengan hasil kita iaitu AgCl. Delta H sama dengan tak tahu. Negatif X kilojoule. Mol negatif 1. So itu adalah gambar raja aras tenaga. Kalau awak boleh kira, kita tak boleh kira sebab kita tak ada suhu kan. Okey, yang kelima. Nilai teori haba pemendakan argentum chloride ialah negatif 65.5 kilojoule. Ini adalah nilai teori. Adakah nilai ini sama dengan nilai yang diperoleh dalam eksperimen ini? Terangkan sebab bagi jawapan anda. Okey, ini cikgu dah terangkan tadi. Nilai dia sama ke tak sama? Tak mungkin sama. J uh, nilai tidak sama ataupun awak boleh sebut nilainya adalah lebih rendah daripada nilai teori haba pemendakan. Terangkan sebab kerana terdapat Semasa eksperimen dijalankan Terdapat haba yang dibebaskan ke persekitaran Ataupun kita cakap kerana terdapat kehilangan haba ke persekitaran Okay ha, So itu adalah jawapan untuk tu Okay apakah kesimpulan bagi eksperimen ini Kesimpulan dia ha, Awak bagilah carilah kesimpulan dia Kesimpulan berdasarkan kepada apa kesimpulan kita mesti kita tujuk kepada uh, kita punya definasi kita secara operasi. Biasa kesimpulan daripada hipotesis ya, tapi hipotesis tak ada di sini ya. Apa mendakap bila Ah uh, betul lah. Ya. Yeah. Kesimpulan bagi eksperimen ini ialah apabila larutan natrium klorida ditambahkan kepada larutan argentum nitrat untuk menghasilkan satu mol mendakan argentum klorida bacaan termometer meningkat. Ha, so, hipotesis diterima lah. Okay, so selesai untuk haba pemendakan. Ya. So, cikgu harap awak boleh faham apa yang cikgu terangkan pada awak di sini. Okay, uh, untuk latihan awak. Ya. Eh, awak terus sambung saja buat dalam buku buku awak tu lah buku modul kita tu muka surat semalam 99 ini 100 lah ha, muka surat 100 untuk haba pemendakan sahaja buat ok terima kasih tu sahaja kita akan kita akan jumpa lagi hari Jumaat ni untuk kelas secara bersemuka terima kasih